Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini ialah smartphone Honor pertama yang saya dapat main. To be honest dengan anda, saya impressed dengan apa yang Honor offer dekat Honor 70 ni. Feeling pegang dia premium, kemudian performance dia steady, and yang paling penting, kamera dia cun. Kalau bajet anda sekitar RM2,000 Malaysia, saya highly recommend anda beli smartphone ni. Cuma adalah beberapa perkara yang saya tak berkenan. Nanti saya cerita dengan lebih detail. Anda bersama saya Ashraf Jeffrey dalam channel YouTube Mona Lisa. Kalau anda belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan butang subscribe dan juga butang loceng yang ada dekat tepi dia. Jom! Okay guys, ini dia Honor 70. Jujur saya kata yang design dia ni pelik dan tak kena dengan taste saya. Bentuk dia tu okey sangat. Dia punya slim body dengan dual curve edge screen, tapi dual ring camera yang ada dekat belakang ni buat saya rasa turn off. Tak pastilah apa yang department design mereka fikir, but dia memang tak ngam dengan saya. Cuma kita tak boleh nafikan yang smartphone ni, Honor 70 ni ada identity dia, ada signature dia yang tersendiri. Bila orang tengok kan, orang akan tahu, oh ini smartphone dari Honor ni. Something like that. Lepas tu kan, size screen smartphone ni ialah 6.67 inci dengan OLED display, support HDR10+, dan dia punya refresh rate agak tinggi, 120Hz. Kualiti display yang kita nampak dekat screen dia ni lawa. Nak guna untuk main game, nak guna untuk layan movie, cantik. Movement yang kita nampak tu smooth. Actually, saya nak guna ayat watching experience dekat smartphone ni padu. Tapi saya kena tarik balik disebabkan bila kita bercakap tentang watching experience, dia bukan sahaja tentang apa yang kita tengok. Dia bukan sahaja tentang apa yang kita tonton. Dia melibatkan audio sekali, apa yang kita dengar. Untuk itu, ada satu kekurangan dekat Honor 70 ni yang mana dia punya speaker hanya mono speaker. Ada satu speaker dekat bahagian bawah saja dan audio yang speaker dia deliver kepada kita bagi saya biasa-biasa sahaja. Jangan salah faham, bukan audio dia teruk. Audio dia memang okey, cuma tak capai saya punya standard. Sebelum saya cerita tentang spesifikasi penuh Honor 70 ni, saya nak tunjuk kepada anda tentang dia punya fingerprint scanner yang mana bagi saya, fingerprint scanner dia quite responsif. Saya letak je dan dia terus unlock. Okey, spesifikasi penuh Honor 70 ni dia pakai chipset dari Qualcomm Snapdragon 778G plus 5G. Lepas tu RAM dia 8GB, ROM dia 256GB. Dia support dual SIM, bateri 4800 mAh, support Honor 66W supercharge and guna Android 12 dengan Magic UI 6.1. Macam saya bagi tahu di awal video tadi, yang ini adalah smartphone Honor pertama yang saya dapat main. So Magic UI 6.1 adalah satu UI yang baru untuk saya. Bila saya godek-godek kan, adalah beberapa feature yang nice tentang dia. Macam contoh, dia punya apps card. So apps card ni dia macam shortcut icon dekat PC. Contoh macam apps phone ni, saya boleh set contact favorite saya kat sini. Bila saya nak call, saya just touch mana-mana contact yang saya dah pin dekat dia punya apps. Lepas tu untuk apps card ni pun kita boleh tambah phone card dekat dia punya home. Sama juga dengan gallery. Kita boleh tambah gallery tu dekat home ala-ala widget. So kita boleh nampak gambar terbaru yang kita snap. Lepas tu widget pun ada. Sebut tentang widget, widget pun ada dekat Magic UI 6.1. And ada satu feature yang menarik bagi saya tapi dia useless, iaitu big folder. Basically dia expand size icon yang ada dalam satu-satu folder. Yang ni lucu sebab kalau kita ingat balik penciptaan folder tu sendiri, tujuan dia adalah untuk jimatkan space home kita tu. Tapi dengan adanya benda ni, dengan adanya big folder ni, dia akan makan space balik. So dia tak capai penciptaan tujuan asal folder tu sendiri. That's why saya bagi tahu kepada anda, dia something new tetapi useless. Okay, dari segi performance pula kan, kita bincang tentang daily usage dulu. First kali disebabkan
refresh rate smartphone ni tinggi 120Hz bila kita guna dia untuk surfing internet, main Facebook, swipe kiri, kanan, atas, bawah, kita akan nampak yang pergerakan motion dia sangat-sangat smooth. Lepas tu kan, dia punya connection untuk Wi-Fi dia dah pun pakai Wi-Fi 6 dekat rumah saya, walaupun dah ada 2 pintu ni, router dekat ruang tamu, and dalam bilik ni ada 2 pintu, ada 2 halangan, ada 2 dinding kan. Saya still dapat internet yang full speed, 300 megabit per second dekat luar, dekat ruang tamu rumah saya. Dalam bilik ataupun studio ni saya dapat 300 megabit per second juga. Dari segi connection untuk signal dia, actually dia support 5G tapi disebabkan dekat Kelantan ni kita tak ada 5G, kita ada 4G sahaja. Dia punya connection so far sangat stable. Lepas tu bateri untuk penggunaan biasa, ada light gaming sikit, main WhatsApp, main Facebook, TikTok dan sebagainya. Kalau anda keluar rumah dari pukul 8 pagi, pukul 7 malam anda balik tu still ada bateri lagi. And kalau nak charge dia, anda tak perlu risau sebab 20 minit saja anda charge and anda akan dapat 60% bateri. That's why bagi saya daily usage guna Honor 70 ni sangat-sangat memuaskan. Dari segi gaming kan, sebelum saya cerita tentang detail setiap game yang saya test tu, saya nak bagi tahu kepada anda dengan dia punya size, dia punya bentuk, dia punya ketebalan, ini adalah smartphone yang paling sedap saya pegang untuk gaming. Kalau anda suruh saya main game lama-lama dekat smartphone ni pun, bagi saya tak ada masalah. Dengan saiz tapak tangan saya, cara saya pegang smartphone ni, seriously kena dan selesa. Okay, first kali saya test dengan game yang paling berat untuk Android, iaitu Genshin Impact. Untuk Genshin Impact ni, setting the best lah untuk Honor 70 ni ialah low setting. Kalau anda set ke mid, memang teruk, tak adalah sampai tak boleh gerak, okay je. Cuma time fighting atau war tu memang lagging lah, and lagging dia bagi saya tak boleh bawa bincang. Dia boleh menyebabkan anda mati. Dari segi thermal, kalau anda main dengan grafik low setting, Honor 70 ni bagi saya tak panas sangat. Kita dapat rasa haba dekat bahagian kamera dia, which is saya percaya itu adalah kawasan chipset dia, SoC dia, but masih boleh diterima. Dia tak ganggu kita punya feeling, dia tak ganggu kita punya keselesaan pegang smartphone tu. Untuk game macam Mobile Legend, nak layan grafik ultra pun tak ada masalah. Nak on semua efek macam shadow pun layan. Semua smooth and tak ada lagging. Dan kalau PUBG, the best graphic setting is HD dengan frame rate high. Tak boleh lebih dari tu. Kalau lebih dari tu, anda akan perasan lah ada sangkut-sangkut. Okay, last kali, which is kalau anda tanya saya, kenapa Abel Cerah beli Honor 70? Sebab inilah, ni sebab yang last kali, iaitu dia punya kamera. Main kamera untuk Honor 70 ni ialah 54 megapiksel dengan sensor yang kita kata padu gila, iaitu IMX800. Dan dia ada juga kamera 50 megapiksel untuk ultra wide dan 2 megapiksel untuk depth camera. Ini beberapa gambar dan juga video yang saya ambil untuk anda nilai sendiri kualiti dia macam mana.
Okey, sebagai rumusan untuk Honor 70 ni, first kali dari segi dia punya physical, dia punya size screen, dia punya ketebalan, dia punya berat, dia punya design curve dekat tepi ni, seriously saya suka, sedap pegang. Tak kisahlah untuk penggunaan secara vertical portrait macam ni ataupun nak guna dia time main game, memang best. Lepas tu dia punya design, which is dekat sinilah saya rasa pelik sikit. Kalau anda memang pentingkan design sesebuah smartphone, kalaulah saya judge smartphone ni based on design, memang saya tak akan belilah. Lepas tu kalau kita tengok dari segi performance, daily usage tak ada masalah, productivity tak ada masalah, untuk gaming pun bagi saya okey sangat-sangat lah, sebab saya pun tak adalah main Genshin Impact, saya just main game-game yang macam Mobile Legends, something yang kita kata tak demanding sangat. Dari segi kamera lah, ini kita kata killer factor kenapa anda kena beli Honor 70. Saya boleh kata bawah RM2,000 Malaysia. Dia punya kamera adalah kamera yang terbaik lah. Itu saja dari saya. Kalau anda berminat untuk beli smartphone ni, saya ada letak link dalam ruangan description box below. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bereboh. Jumpa lagi.